penyelam warga Belanda Nathan Ramsey Chesters, 14 tahun yang masih belum ditemui, disahkan telah meninggal dunia oleh bapanya, Adrian Chesters. Tiga penumpang yang menaiki penerbangan Malaysia Airlines MH2664 Ahad lalu meminta Malaysia Airlines Berhad serta CAAM menjalankan siasatan telus berhubung insiden cemas pesawat itu. Kementerian Luar sahkan 16 warga Malaysia ditahan pihak berkuasa Kemboja dan telah dihantar ke Balai Polis Phnom Penh untuk siasatan lanjut. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.